saya Nana Al-Harik, fitness model motivator, fitness TV host dan juga fitness coach. Pada hari ini Nana akan go through with you guys apa nak buat, do my hair and then my makeup, my beauty stuff lah basically untuk mencantikkan ini. My work semua evolve dalam gym. Jadi I don't like to wear something yang macam orang kata apa, tebal-tebal kan. Kan aku berpeluh. Nana suka pakai tinted moisturizer lah. I think tinted moisturizer ni very light and then colour dia pun tak adalah macam orang kata full coverage sangat. And it's just nice. Dia macam ala-ala natural gitu. Nana suka yang macam yang nipis, ada glowy-glowy sikit. So dia macam healthy skin. I like something with shimmer sebab I nak nampak macam skin I glowy and healthy. Apa yang Nana nak eksperimen pada orang skin kuning langsat. Kalau you pakai beige punya concealer, dia akan jadi kelabu dek non. Some people ask me whether I do my hidung. This is real, okay? Tak perlu nak shading-shading sangat. I letak sikit je. Okay, dah. Nampak tak dimension dia? Is it dimension dia? Not shading. I akan pakai colour yang sama je. Sebab kan I cakap tadi aku malas. Oh, itu saja pada hari ini. Jom sekarang kita nak main tukar-tukar baju pula. Agak-agak kalau macam I nak macam stylish sikit, I akan pakai fedora. Korang pun boleh tambah aksesori seperti orang kata apa? Cincin, lepas tu jam. Kalau tak kena dengan korang pun tak boleh juga. Betul tak? Dia kena kamu selesa. Tak selesa jangan pakai. Sebab bila tak selesa dia nampak. Sayang, semua nampak yang awak tak selesa. Semua dah tengok Nana punya macam nak pakai makeup, my styling and what I love. So jangan lupa follow Nana di IG dan juga Facebook Nana Al-Halik. YouTube channel coming soon. So jangan lupa tengok Pop TV. Bye.